Acá. Okay guys, selamat datang ke channel saya Just Fishing. Itu petangnya kita nak casting lagi kan? Casting Cik Semarau musim-musim macam ni. Okay, spot macam biasa lah tepi ni. Jom arus, ada arus laju. So, pitching geng. Kita kena turun bawah ni. Nampaknya macam ada orang turun bawah ni. Confirm kotak semua. Dalam dia. Ngeri. Pasir yang set. Set. Ada. Bagau. Hah? Oh. Pakai popo pula.
Mas. Kena. Lampam. Nak. Lampam ke apa? Ini sebarang lah. Oh, buat umpan? Ngai apa? Ngai apa? Oh. Dekat-dekat. Sebarang. Sebarang. Oh yes. Meletup. Dah, letak plastik. Okay, lepas itu ni ikut lagi kita balik besar ni. Yeah, mantap dengan new air geng. Okay, boleh balik lah. Okay, kita boleh balik lah. Ni geng, kita bawa balik geng. Okey. Ini pancing free sekejap lah. Sekejap lah 3 ekor geng. Penat. Okey guys, tu kaki petang ni sampai di sini saja. Okey, hasil 3 ekor sebarau dan seekor lampam. Tapi kita tapau seekor lah. Sebarau. Nampak, nampak tak? Okey, yang 2 ekor baby lagi. So kita cast release lah. Okey, yang mana belum lagi subscribe, jangan lupa tu subscribe. Support saya channel. Okey, jumpa lagi di next video. Ciao.